سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام سلام سلام كمسك الختام. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan keizinannya kita dapat bertemu sekali lagi pada saat ini untuk kita berkongsikan serba sedikit mengenai perkara-perkara yang dipesan oleh agama kita berdasarkan ayat-ayat suci Al-Quran dan juga hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dapat kita jadikan sandaran dan pengajaran dalam kehidupan kita sebelum kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Muslimin muslimat sekalian, saya nak mengambil sedikit. Kebetulan kita baru sahaja menyambut Isra' dan Mi'raj pada semalam, dan insya-Allah saya nak mengambil sedikit sahaja keadaan peristiwa yang terjadi itu berdasarkan ayat yang pertama dalam suratul Isra'. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang diberkati sekelilingnya untuk diperlihatkan tanda-tanda kebesaran kami, dan sesungguhnya Allah Tuhan yang Maha mendengar lagi Maha melihat. Baik, saya cuma nak memfokuskan dalam kuliah ringkas ini pada perkataan allazi asra bi'abdihi, Tuhan yang memperjalankan hamba-Nya. Baik, hamba-Nya di sini ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, hamba-Nya dalam ayat itu merujuk kepada Nabi kita. Baik, persoalan yang ditimbulkan oleh para alim ulama. Kenapa dalam pengajaran Isra' dan Mi'raj Allah Ta'ala memanggil Nabi dengan panggilan hamba sahaja? Hamba saja. Sedangkan kita tahu hamba ini, minta maaf sebut, dalam darjat kemanusiaan manusia ni, hamba ni kira level paling bawah lah. Kan, orang kata level paling teruk sekali, darjat yang paling bawah sekali dipanggil hamba, hamba abdi. Sedangkan baginda adalah Rasul, baginda adalah Nabi, baginda adalah Habibullah, kekasih Allah. Kenapa kata ulama Allah tidak letak ayat Isra' bunyinya macam ni, allazi asra bi rasulihi, yang menjalankan rasulnya, atau allazi asra bi nabiyhi, yang menjalankan nabinya. Kenapa Allah tak guna nabi, Allah tak guna yang menjalankan rasul?
tapi Allah guna yang menjalankan hamba-Nya. Sebab apa? Sebab Allah nak bagi tahu pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekaligus Allah nak tarbiyah kita seolah-olah. Ini seolah-olah lah ya. Saya cakap ni bagi nak senang faham. Ibarat macam Allah bagi tahu ke Nabi, wahai Muhammad, hebat mana pun kamu, walaupun kamu seorang rasul, walaupun kamu seorang nabi, kamu tu kekasih Allah, ingat, status kamu tetap hamba pada sisi Allah. Jadi sahabat sekalian, apa iktibarnya untuk kita? Iktibarnya untuk kita ialah kita kena sedar diri lah. Kita kena sedar diri. Hebat macam mana pun kita ni hamba saja. Baik tuan-tuan, ibu-ibu ni pegawai daerah ke, ustaz ke, tok alim besar ke, menteri ke, siapa ke, ingat, status kita hamba saja. Jangan nak belagak sombong. Ibarat Allah nak kata ke Nabi tak, walaupun Muhammad engkau terbang naik ke langit melepasi 7 petala langit, jangan nak berasa sombong, kamu tetap hamba pada sisi aku, kata Allah. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, ini sebenarnya iktibar, pengajaran yang kita boleh ambil daripada cebisan banyaknya iktibar pengajaran dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Maknanya, Isra' mengajar kita sedar diri sebagai hamba. Jangan belagak tak ketahuan, jangan rasa hebat, jangan sombong diri, jangan rasa kita ni macam bagus sangat, orang lain semua tak elok, jangan. Ingat, status kita hamba, dan hamba ni ada 2 jenis, satu hamba yang baik, satu hamba yang jahat. Jadilah hamba yang baik. Hamba yang baik ni macam mana tuan-tuan, ibu-ibu sekalian? Hamba yang baik ni sentiasa dengar cakap, satu, dan yang kedua, tak pernah melawan. Ini 2 kriteria, 2 sifat hamba yang baik. Pertama, yang sentiasa dengar cakap. Yang kedua, tak pernah melawan. Kan? Tak pernah melawan. Ini hamba yang baik. Pertama, sentiasa dengar cakap. Bila Allah kata semayang, kita angguk semayang. Allah kata puasa Ramadan, kita puasa. Pergi haji kalau mampu, kita pergi. Taat, dengar cakap. Yang kedua, tak melawan. Bila Allah kata semayang, semayang, relax dulu kan, nanti dulu. Alamak, muda-muda takkan nak semayang, enjoy dulu. Ini semua jenis hamba yang tak berapa taat dah. Jadi tolong letakkan diri kita menjadi hamba-hamba Allah yang terbaik, hamba yang sentiasa taat, dan yang paling penting tidak melawan. Jangan dilawan tuan-tuan, ibu-ibu sekalian. Apa yang Allah dah susun untuk kita atas muka bumi ini, sebenarnya inilah yang paling terbaik sekali untuk kehidupan kita. Sebab Allah yang buat kita, maka dia tahu apa kelemahan kita, apa kelebihan kita. Allah Ta'ala tahu apa penyakit kita, dan dia tahu apa ubat yang terbaik dia sediakan untuk kita. Akhir sekali tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, letakkan diri kita yang pertama menjadi hamba Allah yang benar-benar taat. Ya, ikut je arahan agama, jangan dilawan. Yang kedua, jadikan diri kita hamba-hamba yang senantiasa ikhlas kepada Allah. Apa pun kita buat, biar ikhlas, biar lillahi ta'ala, buat sungguh-sungguh. Walaupun kita kata amalan tu mungkin sedikit kan, tak banyak, tapi ikhlas. Dan yang terakhir sekali tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, yang ketiga, biarlah kita menjadi hamba-hamba Allah yang berkualiti, yang sentiasa ada ilmu dan kebaikan dalam diri kita. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua, insya-Allah. Terima kasih pada semua.
Mudah-mudahan ada manfaat bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.